Batuk dalam solat batal. Ada orang kata, tidak kira sengaja atau tidak sengaja. Apa pendapat ustaz? Kerana ada orang kata gitu. Kawan dia kata, siapa yang batuk dalam semayang, maka batal semayang. Sama ada batuk sengaja atau tidak sengaja. Gua nak kira. Jawabnya kawan mulu mabuk ketung. Nampak tak? Kan? Nak jadi ulama tapi tak belajar. Dia ambil daripada ulama, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Allah kata hendaklah kamu tanya ulama kalau kamu tidak tahu. Allah tak kata fasalu ikhwanaka, tanya kawanmu. Fasalu ashabaka, tanya kawan-kawan. Tak, tanya ulama. Jangan tanya kawan-kawan. Ni pakai tanya kawan. Pak mazhab kata haram, dia tu tak. Ada khilaf. Ada kata boleh. Siapa mazhab ni? Tak, bukan mazhab kawan aku. Dia kata boleh. Dia mengajar mana? Dia tak mengajar. Dia kerja itu je, bawa lori je. Pulak dah. Ni pening, mabuk ketung. Ulama kata tidak batal semayang dengan perkara yang iktirar. Contohnya batuk. Kita terbatuk. Jangan buat-buat batuk. Tengah mayang buat gitu. Batuk lah. Batal lah. Tapi kalau kita terbatuk, tak batal. Yang kata batal ni ada batuk sepanjang semayang sehingga rosak semayang kita. Faham? Terlalu banyak batuk barulah batal. Gitu juga bersin. Bersin tak batal semayang. Melainkan bersin penuh 4 rakaat. Hacing, hacing, hacing. Allah hacing, hacing. Itu batal dah lah. Kerana sudah rosak sembahyang. Faham lagi?